Eh, aku nak stream 5 jam ni tadi dah 5 jam setengah pula. Hai. Oh my god. Oh my god. Dok. Ya. Yeah? Eh, jumping. Ini jumping. Yo. Ya, ya. Tengah live ke? Pula nyamuk tawa. Jap, saya tak, saya pakai lens. Oh, pakai lens. Patutlah buka sebab saya rabun. Oh, ada lens yang... Wah, oh, betul lah. Saya pun ingat nak pakai lah lens yang jaga mata. Takut rabun. Sebab saya selalu hadap PC kan. Jap, saya excited. Oh, orang mana? Orang Perak. Perak. Umur berapa ni? Saya. Semua 18. 18. Bobby belajar lah. Eh, Bobby sekolah lah. Apa yang set lain tadi? Eh, tak. Apa? Tak, saya selalu curi gambar. Curi gambar? Curi gambar apa? Gambar awak lah. Curi tangkap gambar ke curi gambar? Curi gambar buat wallpaper. Ah, okay, tak apa. Saya membenarkan. Boleh? Boleh. Sekejap saya. Nak screenshot? Ah, nak. Ya. Saya rasa terkejut lah sebab teman aku tak pernah jumpa streamer. Oh. Kan terjumpa. Ayuh, ampun jatuh pula. Saya selalu je post status. Pasal? Ke WhatsApp pasal awak. Okay. Kadang ada buat TikTok ke apa kan. Appreciate. Thank you. Appreciate. Excitednya. Kenapa? Mana? Dengan tak tidur pula malam nanti. Tidur dengan aman. Tidur dengan aman. Sekejap. Mimpi indah-indah. Apa tu? Apa? Ada orang ke? Ada kawan. Tapi dia masuk depan ni. Ada kawan lagi. Tengah stream kat sebelah. Siapa? Ajiji. Ajiji. Oh. Kenal juga kan? Kenal. Gila tak kenal. Agama Ajiji tak letak wallpaper. Eh tak. Oh, saya seorang. Sebab kita bina awak. Kan? Sign dengan Z. Awal. Oh, awal. Oh, tiga-tiga tu adalah dalam wallpaper. Sign dengan awal tak ada. Saya buat awak je. Lama-lama nanti awak pun tak suka. Eh tak. Kenapa tak suka? Orang yang sokong kita, support kita. Awak suka lah. Suka lah. Rambut saya okey ke? Awak macam mana pun awak tetap pilihan ni. Thank you.
habis ni terus tidur tak? Ke main omel lagi? Tengoklah. Bila jumpa awak ni macam boleh tidurlah, terus tidur. Dah lewat dah. Tapi tapi apa? Okay. So tak nak tidur lagi. Sebablah tak, saya tengok muka awak rasa macam nak skip tu, rasa macam Faham. Mana tahu nanti. Ayuh. Tak. Awak duduk Perak kan? Mana tahu nanti ada apa-apa kat Perak ke. Yalah, jumpa. Macam mana nak jumpa? Mana tahu ada event ke apa-apa ke. Macam mana saya nak tengok? Saya IG pun kena ban. Aduh, kenapa IG kena ban? Buat IG baru? Dah buat dah hari tu, tapi kena ban juga. Ai, kenapa tu? Tak tahulah, tanya siapa dengki, tak tahu. Ada orang report. Buat lagi satu, lepas tu nanti tukar username dan letak nama sini. Letak nama siapa? Letak nama pun tak tahu. Letak je apa? Kenapa comel sangat? Yo. Dah awak pergi tidur tak? Kejap. Okey, kejap. Kenapa comel sangat? Saya excited jumpa. Saya pun excited jumpa. Tak, sebab saya orang biasa nak jumpa streamer. Taklah, saya pun tak, awak kena faham, saya pun orang biasa juga. Cuma saya mungkin ada kelebihan dekat sebagai seorang orang streamer biasa, ke kawan dengan streamer ni memang susah gila. Tak, kalau awak kenal orang macam awak pandang saya sebagai seorang streamer ni, kalau awak kenal saya kat luar pun sama je dengan orang lain. Cuma dekat ni saya streamer. Eh nah, kalau dalam PUBG macam saya macam pernah main PMPL orang. Ya, macam main ni. Okay, sekarang awak kenal saya. Lepas tu nanti kalau dah skip dah. Mungkin dah tak kenal dah tu tak. Eh kenal je. Apa nama awak? Hira. Hira. Hira Mu 18. Duduk Perak. Saya ada follow TikTok. TikTok nama apa? Nama saya Hira Azhar. Hira Azhar. Ada follow saya lah. Tahu lah. Mestilah ada. Gila tak ada. Hira Azhar. Okey. Okey. Jom main lagi. Saya tak boleh rasa nak macam saya rasa macam tak boleh nak skip dia ni. Nanti boleh jumpa lagi. Tak pernah nak tengok stream saya ke? Saya tengok je. Tengok je. Boleh jumpa lagi. Tak pernah. Bila lah boleh jumpa lagi tu? Ha? Awak pernah komen ke? Macam tak pernah baca je nama awak. Syirah Azhar. Tengok dalam diam. Dalam diam. Dia macam memendam rasa je. Tiba-tiba Tak saya ni sedari. Tak boleh kata macam tu. Apa-apa ke depan. Betul, kita kena sedari. Kita tak sedari dengan orang tu. Tak ada, saya orang sama je, saya orang sama je. Biasa je kat luar. Saya bukannya ada pangkat ke keturunan. Tengoklah, tapi awak orang yang tentu orang ramai kenal. Tu mungkin dekat komuniti PUBG lah. Sebab saya main PUBG kan, macam tu je. Lain lah kalau
macam Ronaldo ke, Neymar ke, satu dunia kenal. Memanglah. MKK Klik ke, satu Malaysia kenal. Alah, awak pun ada je. Saya budak-budak PUBG mungkin akan kenal lah. Jangan hilangkan kecomelan tu tau. Okay. Dah merah muka. Tak. Dah, awak pergi tidur, okey? Okey. Okay, bye-bye. Good night. Bye, good night. Happy New Year again. Happy New Year. Bye. Bye. Bye.